Yo, what's up guys? Pierre Andre is back. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada korang yang menonton channel Pierre Andre Vlog. Yes guys, malam ini adalah malam untuk kita bercerita tentang perkara-perkara seram. Bukan apa, untuk suka-suka lah, sekadar hiburan saja. Dan seperti korang, aku pun mempunyai keinginan untuk tahu lah. So sifat ingin tahu aku agak besar juga, terutama benda mistik ni. Pasal benda kita tak boleh nampak dengan mata kasar kita, memang sesuatu benda yang akan meninggalkan 1000 persoalan kan. Kadang-kadang kita rasa kenapa benda tu jadi macam tu, macam tak logik aja. Dan hari ini aku nak share ada beberapa video yang pada aku tak masuk akal. Of course lah, bila melibatkan benda gaib, benda yang kita tak boleh nampak dengan mata kasar kita, ataupun kalau kita nampak sesuatu yang tak logik, benda tu akan jadi macam macam mana benda tu boleh terjadi kan. So hari ni aku nak share beberapa video yang aku rasa agak seram pada pendapat aku. Aku tak tahu adakah korang pernah, aku rasa pernah kot. Kadang-kadang cuma kita tak perasan. So benda macam tu terjadi. Kadang-kadang kita duduk kat rumah kan, tiba-tiba ada benda jatuh lah kat belakang kita, tapi kita macam tak perasan. Sebab kita mungkin tengah leka main game ke, mungkin kita tengah leka, tengah text dengan kawan kita, dengar pun macam apa tu, tapi tak ada apalah. Tapi rupa-rupanya ada kehadiran makhluk-makhluk gaib yang dekat dengan kita. So bagi aku tak tahu, mungkin ada setengah orang bila tengok video macam ni cakap ni semua kurafat lah, ni semua benda tahyul lah. Dia kalau memahami konsep tahyul dan kurafat ni adalah apabila kita meyakini ada satu kuasa di dalam, contohnya lah ada satu kuasa dalam batu tu, kita meyakini batu ni lah yang berkuasa. Pada aku ini dah tahyul lah, sebab kita meyakini adanya kuasa selain Allah. So bila kita yakin ada satu kuasa yang selain Allah, itu secara tak langsung pada aku dia boleh jatuh syirik lah, pasal meyakini adanya sesuatu yang boleh setara dengan Tuhan yang mencipta kita. Ini pada aku lah, itu barulah sesuai dengan konsep tahyul dan juga kurafat, sebab meyakini makhluk yang berkuasa. Pada aku simple saja, apa pun Tuhan yang berkuasa, makhluk tak ada kuasa. Makhluk ni termasuk semualah, manusia, binatang, haiwan, tumbuh-tumbuhan dan juga batu-batu, semuanya ini semua makhluk yang Allah jadikan. Jadi memang layaklah kita semua ni tidak ada kuasa melainkan Allah saja. Okay guys, panjang pula aku membebel. Kita tengok dulu ada berapa video ni, and then kita saja sembang-sembang apakah yang kita lihat dalam video tadi guys. Okay. Kian, niño. Nah, okay, ada 3 video yang aku rasa macam pelik. Bukan apa, pelik pasal kita selalu kalau kita nampak hantu, kalau orang nampak hantu, dia orang akan nampak semacam lintasan, bayang-bayang ataupun objek-objek yang pelik, yang macam benda yang bergentayangan. Tapi kali ni apa yang kita lihat sebenarnya tak ubah seperti manusia. Kalau kau tengok video yang pertama tadi, pada aku dia seram. Kenapa? Pasal kita nampak ada satu tapak tangan yang cuba mengetuk-ngetuk pintu, dan kita nampaklah pintu ni dia ada semacam kaca dia lah, jadi boleh nampak bila tapak tangan tu macam mengetuk-ngetuk pintu tu. Dan dia menjadi lebih seram apabila orang tu dia terus pergi buka pintu dan dapati tidak ada siapa kat luar sana. So
pada aku itu sesuatu benda yang tak logik lah. Macam mana dia boleh sekelip mata tidak ada kat situ, melainkan makhluk-makhluk gaib lah, yang menyerupai tangan manusia, yang menyerupai muka manusia. So benda macam tu aku rasa boleh saja benda, dia terjadi. Dan kalau bila kita lihat video yang nombor 2 tadi, okey, ini lebih kurang macam budak-budak tau. Dan memang hantu budak-budak ni aku rasa banyak je orang pernah kena. Dia ternampak semacam lintasan kanak-kanak. Dan aku sendiri pun ada pengalaman melihat hantu kanak-kanak ni, hantu budak ni. Dan bukan sekali, ada 2 kali juga aku pernah ternampak. Dan okey, ni aku share dulu pengalaman aku sebelum kita saja bahas balik video tadi kan. Aku pernah balik syuting dalam keadaan lewat dalam pukul 3-4 pagi macam tu. Aku parking kereta aku dekat kondo lama aku dulu. Time ni aku belum kahwin lagi guys. So bila aku nak keluar tu, aku ternampak ada macam budak sedang mengintai aku. Budak tu dalam umur 2, 3, 4 tahun macam tu lah. So memang nampak jelas dia mengintai pada belakang dinding. So cakap macam budak kan. Lepas tu aku tengok, ada orang ke tak ada orang kat sini. Sebab kau bayangkan lah, pukul 3-4 pagi memang tak ada orang lah kan. Dan aku rasa macam agak nervous juga, sebab memang nampak clear budak dia macam nyorok. So masa aku nak kena pergi ke bahagian lift, aku memang nak kena lalu kawasan tu. So dalam keadaan lalu tu memang agak nervous. Bila tengok memang confirm tak ada. Time tu aku terus melaju lah pergi kat lift. Tu pengalaman aku, memang nampak clear seorang budak. Okey, balik pada yang 2 video tadi. Yang kau perasan tak, masa video yang kedua tu, dia nampak ada semacam ada tangan budak mengetuk tingkap. Ketuk. Macam kuat juga dia bang benda tu kan, dia ketuk. So orang ni dia pergi check. Bila dia check, dia tengok tak ada siapa pun dekat situ. So apakah yang kita lihat tadi? So memang kalau pada luar tu, kalau tanya aku, memang aku nampak mungkin ada budak kecil kot dalam ni yang ketuk benda tu. Tapi bila masuk dalam, tidak ada siapa. Itulah kalau kau tanya aku. Kalau lah video tadi memang video yang betul-betul, bukanlah video yang diorang edit atau video yang memang diorang buat, itu pada aku memang satu penampakan yang jelas lah, di mana makhluk yang gaib ni dia dapat menyerupai seperti tangan budak dan cuba mengganggu manusia kat situ. Dan video yang terakhir sekali, video yang last tadi adalah video dia pergi ke kawasan dia punya ruang tamu rumah dia, dan ada nampak kabinet TV kan. So dia semacam mencari sesuatu tau, sebab mungkin dia dah dapat rasa ada gangguan. So bila dia pan kamera dia nampak kat belakang TV tu, nampak satu kepala budak yang tengah tengok. Memang nampak clear guys. Kalau kau perasan tadi, memang nampak clear kepala budak tu. Kalau kau tanya aku pun, aku rasa macam mana boleh ada budak dalam rumah aku ni guys kan. Jadi bila dia pergi saja dekat situ, bila dia check, ternyata tidak ada siapa kat situ. Dan memang tak ada ruang pun untuk budak tu nak melarikan diri. Dan apakah itu? Aku nak tanya korang, apakah itu? So kalau korang tahu, korang boleh komen kat bawah. Pasal aku pun nak tahu juga apa benda yang kita lihat tadi. Tapi kalau secara gaibnya, aku rasa itu adalah penampakan yang menyerupai manusia lah. Dan makhluk-makhluk yang boleh menyerupai benda-benda macam-macam ni, pada aku makhluk jin lah kot kan. Pasal kalau secara bentuk nyata dia kita tak tahu, memang kita tak boleh nampak, sebab memang Allah tak bagi kita kekuatan untuk melihat mereka dengan mata kita kan. Tapi kalau bentuk secara yang bermacam-macam dia orang boleh jadi tu, so mungkinlah seperti apa yang kita lihat tadi. Sebab tu kalau dekat Nusantara ni, kita boleh nampak macam-macam jenis hantu. Ada pocong lah, ada penanggal lah, ada puntianak lah, ada langsui lah. Pada aku itu adalah apa yang mereka menyerupai lah, untuk menakut-nakutkan kita, supaya kita lebih takut kepada makhluk tu berbanding Tuhan yang mencipta kita. Okay guys, video malam ni saja nak share dengan korang video-video seram, sebab memang kadang-kadang aku ada je nak buat slot video-video seram kan. So ada few video yang aku dapat, aku simpan dan aku nak share dengan korang, dan saja nak bahaskan sebagai satu bentuk hiburan saja, bukan untuk nak melebih-lebih. Sebab apa pun kita kena meyakini, kita hanya yang kita perlu takut adalah Tuhan yang mencipta kita, Allah yang menjadikan kita. Itulah yang paling kita kena takut, yang paling kita kena patuh segala apa yang diperintahkan. Yang makhluk-makhluk lain ni, kalau orang yang dia ada ilmu yang tinggi kan, pada dia ini semua adalah makhluk ciptaan Allah. Jadi tak perlu nak takut dengan makhluk-makhluk yang sebegini. Tapi kalau orang biasa macam kita ni, yang tak pernah nampak pun makhluk tu, memang untuk kali pertama memang takut lah. Tapi kalau dah hari-hari nampak, hari-hari tengok, takut tu dah tak adalah, sebosan aja mungkin ada kot.
Okay guys, seperti biasa, mana dah tengok pada awal sampai habis, aku ucapkan jutaan terima kasih. Aku doakan supaya korang panjang umur, murah rezeki dan dipermudahkan segala urusan dunia dan akhirat. Sehingga kita jumpa kita punya next video. Korang jaga diri baik-baik. Stay safe, stay cool. Guys, korang memang awesome. Ciao.